dino sikit pokok yang masalah. Kalau pasang pokok ni, belah kiri kekuningan dan belah kanan daun dia sihat lah. So kat sini saya suspek ada masalah dengan akar lah. Kemungkinan belah kiri ni ada akar yang dah sel mati ataupun panggil necrosis. Jadi kita kena, sebelum kita nak adjust dulu, kita kena buat simakkan dulu lah, ataupun kita buat analisis, diagnosis lah macam masalah pokok ni. Sebab pokok ni masalah apabila musim hujan eh. So kat sini kita kena detect dulu masalah. Okay. So bila nampak belah daun warna kuning, sini sikit zoom ni. Boleh nampak ni? Okay. Nampak. Kalau kita nampak ada kekuningan, ada bintik hitam ni, ni adalah tanda-tanda akar reput. Akar reput eh. Kalau kekuningan daun luruh tu ada tanda serangan anai-anai. Tapi kalau ada seperti macam penyakit kulat kekuningan, masalah akar reput eh. Atau panggil petium lah. So kat sini kita akan fokus kepada bahagian tanah belah sini, kita akan cari punca dia. Sama ada ada betul tanda akar reput atau tidak. Okay. So kat sini kita buat permukaan kat atas je. Kita buat semakan pada bahagian pada pangkal pokok ni. Kita gali sedikit. Kita buat semakan dulu eh. Adakah ada akar reput? Kita fokus pada bahagian belah yang kekuningan tu eh. Kita gali-gali lah. Okay, tanah ni okey, banyak cacing. Tapi penyakit ni macam biasalah. Manusia sehat pun boleh sakit kan. Sama juga macam pokok. Bila pokok yang sehat pun boleh sakit. Apabila terdedah dengan risiko untuk datang penyakit. Sebagai contoh, kalau akar reput ni terdedah dengan air. Okey, dapat detect eh. Okey eh, ni. Ni, akar reput eh. Dapat detect eh ni. Ni akar reput eh. Ni dah akar reput. Dalam ni. Kalau kita tarik sebahagian ni, akan dijangkiti akar reput ni. So macam mana kita nak rawat ni eh? Senang je. Kita pakai bahan rawatan Helix Metalasi, Ridomil Metalasi ataupun Fertil Elite. Kawalan SOP pengurusan sebulan lah. So ini kita akan cegah penyakit dia. Nampak ni. Kita boleh potong akar ni. Dan kita boleh tabur Helix eh. Nanti saya akan ajar macam mana cara rawatan dia. Okay. Okay, ini cara rawatan eh. Minggu pertama rawatan kita pakai Helix eh. Helix kita tabur. Okay, kalau pokok masalah ni kita boleh pakai 60 gram lah. Okay. Okay, ataupun kita boleh pakai juga Fertil Elite. Tapi untuk kali ni saya pakai Fertil Elite dulu eh. Sebab Helix ada racun tu ada dekat store. So kita ambil apa yang ada dulu eh. Kita tabur dekat kawasan zone yang bermasalah eh. Yang ni pun sama, kita pakai 60 gram per pokok eh. Okay. Bila kita tabur nanti kita akan timbus balik tanah ni eh. Okay, nampak ah ni akar reput eh. Dalam dia ni kan. Possibility semua dah reput. That's why daun dia tunjuk dekat daun. Tapi kalau tahu tahap serius ke tak serius, dia boleh nampak kepada pokok lah. Kalau pokok hampir seluruh pokok daunnya kuning, ada masalah kat karat tu. So maksudnya akar pun dah bermasalah dengan teruk lah. So macam ni kita boleh masih rawat lagi. Kita kena rawat lah sebelum pokok lagi bermasalah. So kita timbus balik eh. Timbus balik eh.